Bursa Malaysia menamatkan keuntungan semalam untuk dibuka rendah pada dagangan awal pagi tadi. Ia didorong aktiviti pengambilan untung susulan peningkatan semalam selain sentimen bercampur-campur pasaran serantau. Indeks FBMKLCI naik 5.16 mata kepada 1549.87 mata sekat pukul 12.30 tengah hari. Mendahului kaunter saham aktif, Hong Seng susut setengah sen kepada 1.5 sen. Sitos turun 30 sen kepada RM15 sen. Dan PEN Malaysia Holdings meningkat 5.5 sen kepada 19.5 sen. Dan beralih ke kaunter saham paling untung, Nestle meningkat 90 sen kepada RM121.50. Diikuti F&N bertambah 44 sen kepada RM29.66. Dan Vitrox meningkat 19 sen kepada RM7.29.